ยู่กันไม่ได้อ่ะKalau bapak kau kalah tadi, mana bapak kau kalah tadi? Eh, ni mati kena throwing knife. Mati kena throwing knife. Mati kena throwing knife. Bapak kau dah delete ni game sudah. Kau delete ni game soal jubo. Bapak kau delete game ni. Bagi kau nak pergi sial. Bapak kau semua delete. 18 bising sangatlah ni level 18.